masak guys. Ah lucu, apa hal lucu je ni. Ha, dia ambil balik, dia ambil balik. Eh, padu guys. Padu. Padu. Dia main belah sana. Hitam dia pun dah risau lah. Alhamdulillah, susah guys. So, alhamdulillah guys. Ha, saiz padu. Padu saiz yang kita cari. Alhamdulillah. Cari lagi, cari lagi. Ada lagi ni. Habis kat mata aku. Yang ke-21 kot. Strike lagi guys. Oh, padu, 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 padu. Oh, ni padu guys. Alhamdulillah. Oh, ni padu. Alhamdulillah, syukur ya Allah. Sauk, sauk. Saiz ni lah yang kita cari. Alhamdulillah. Saiz yang kita cari guys. Aduh. Alhamdulillah. Dah kena lari balik. Sebab bagi dekat dengan batu ni. Ah, saya tadi guys, sorry guys, tadi aku tak pasang kamera, kena dak buat sotong. Ah, ni saya tadi guys, alhamdulillah. Yang ke-22 sih. Okey, duduk dalam. Ah, kena lagi guys. Oh, lama sini. Alhamdulillah. Oh, kena sikit je. Sauk, sauk, sauk. Alhamdulillah. Terus, terus, terus. Alhamdulillah dia ada potong ke 23 kot. Aku pun tak tahu dah berapa ekor dah guys. 23 kot. Aku pun tak tahu dah berapa ekor dah. Saiz alhamdulillah, saiz sedap. Dia nak makan bawah guys. Aku biar kat bawah je. Right guys. Saya sedap juga. Alhamdulillah. 24.
4 kot. Aku tak ingat dah guys. Alhamdulillah saiz pun sedap. Saiz sedap. Mantap. Dia nak makan bawah guys. Mungkin dia start passive dah. Dia tak aktif sangat dah. Saya tak ada nak jogging lah guys. Angin kuat sangat. Aku baling sandal pun dekat je pergi. Sandal ni ringan. Sebab aku lawan dengan angin. Sembang-sembang strike. Sembang-sembang strike. 20 lebih kau. Ha? Sini dengan belah sana ada belah ke? Belah ni kuat sangat kau. Kat batu ni ada kau. Saya comel-comel lah guys kat sini. Cuba aku ikut ada saiz padu lagi. Ular ni halus-halus lah ular depan kau ada. Halus. Oh strike. Sembang-sembang strike. Ya. Saya betul Maggi Cawang. Alah ha. Pulau Ulo. Oh yo sedap bok. Hamba nak gigi. Gigi dua kali hari tu. Ni satu ramai ni dok gigi. Ha ha. Ah ni kasar ni kasar. Ah ni kasar. Weh, jangan nampak. Kena sorak si orang sanggup. Ikan yu. Oh. Panah sembuh aku. Bahan tak wak. Oh, kejam. Boleh tahan saya hari. Kena trolling jahat tau. You. Oh. Tepat sotong gahi ada. Jangan celuk kaki lah. Tepat sotong banyak ada. Kalau sini pakai katung tu bahaya kot. Berambak ikan-ikan ni dia apa? Kajuk ke tu. Fuh, alu tepi. Hui. Mantap. Nak celup tangan, basah tangan lah. Bani basah. Oh, oh, oh. Kecil pun. Tapi ada lah. 1.8. Saya candak sotong boleh. Saya tak halus kot dia nak. Tengah tu orang ni. You lalu tadi. You.
Tengah tengah calling. Dia juga. Tu dia. Tu dia. Hari. Sementara dia ada. Si Pai esok. Hampir 30 dah. 30 ekor. 30 ekor. Aje. Alhamdulillah hadir lagi. Alhamdulillah. Okay. Dan dia ada ni je guys nak kutip. Kena lagi guys, alhamdulillah. Ini memang saya sombong je lah guys. Oh, nak kumpul sampai kena bekas. Okay lah. Mana rezeki je aku ambil lah guys. Yang kecam aku. Boleh lah seorang. Eh, dah tengok lagi lain dalam ni mo. Tengok lagi lain dalam ni. Hari lah. Kasar kot ni. Ha? Loko? Ada lah. Okay. Marilah. Cukup kota 40. Hampir 30 lebih lah gue. 30 apa tau. Oi, kasar. Alhamdulillah. Lagi mah. Hampir dah sepak. Angin kuat kan. Tak berasa angin habis ada kecil. Hai. Tak ada lah tu. Dalam ni belakang. Belakang. Ikan. Tak ada. Air batu. Tak ada ikan. Tak. Ambil dah cari ikan langsung ni. Tak ada nak tak dalam dalam iceberg. Galik nak cari sot. Ni saiz. Ni saiz. Ye. Ombok. Ombok gago. Wah, alhamdulillah. Pu. Pekan dia. Wah. Pasing gila dia punya dakwah. Mulut aje. Tu dia. Yosha. Mari tawan-tawan. Kecil ke besar ke rezeki. Ambil hot lah. Lah. Akak ni naik lah. Mana ni forum lah tu. Tak ngelah mana trik ni. Tak ngelah mana lah mang.
Dia ambil, kena baling lagi lah. Alhamdulillah. Yang ke 40 berapa dah, tak tahu lah. Baru sekejap lah. Baru sekejap lah. Alhamdulillah. Ya, kat kayak tu. Saya ada special place for you. Kena mata. Saya kecil lah guys tinggal. Lok mak ambil habis, sakit tangan aku digigit. Duduk dalam tu gigit. Berapa kali dah kena gigit ni. Lok kecil, dia kecil yang. Jadi kita pegang tu senang pergi ke mulut dia. Sekejap. Sorry. Oh, kasar kecil kot mak. Boleh lah. Alhamdulillah. Ada lagi. Putih gini ya. Tak tadi mak room. Sebab air izin ni. Ambil saja alih ke sana ni. Kena cari je orang US ke Pak Rung. Saya desak-desak ngak boleh main sotong. Oh, hari senyap kejap lama kau dah kejap lah. Oh, toh. Awal aku. Ambil amula kasur kau. Kasar kot tadi. Starting tu rasa berat tu. Saya ni kot rasa. Oh. Alok kau lagi. Alu kau. Kasar tapi. Dia tak pakai comel. Dia tak pakai comel. Dia ambil body. Dia ambil belakang kan. Oh tu. Bahamula. Oh strike. Tapi yang dia kecil. Boleh lah. Rasa dia besar lagi. Alhamdulillah. Tadi rasa kasar tadi. Sagi mah. Boleh kembang ke. Yosha. Ni saya sedap sikit. Alhamdulillah. Sikit lagi nak penuh. Kena lagi guys. Alhamdulillah. Kena lagi. Ada rezeki lagi. Alhamdulillah. Aku tak ada suara dah guys. Saling sotong. So guys, ni alhamdulillah. Hasil menyotong LED guys, LED main. Guys, ni Lokman punya hasil guys. 30 berapa mah? 32. Alhamdulillah, 32 ekor, 5 ekor bagi orang dah. So, tu aku punya 49 ekor. Alhamdulillah rezeki ni guys, rezeki. Rezeki hari ni. Close up. So guys, habis guys, hitam gila hari ni main sotong. Kayak hitam, tuan hitam. Kayak merah tu pun hitam, tuan dia pun hitam. So ni close up hasil lah guys. Subscribe guys, silakan ya guys.
Subscribe Lokoh Man, subscribe Pak Sahab. So guys, takat ni je video kita kali ni. Nanti next time, nanti next video, jangan lupa like, share dan subscribe. Aku hitam guys, tak boleh nak pelak muka aku berpeluh. So nanti next video, nanti next time, jangan lupa like, share dan subscribe. Kita jumpa di vlog selanjutnya. Assalamualaikum. Ciao.